Hai, saya nak ucapkan selamat ulang tahun kepada sahabat-sahabat Wing. Semoga sahabat-sahabat Wing akan terus menyebarkan lagi sahabat-sahabatnya untuk terus maju dan terus maju dan membawa lebih ramai ahli-ahli yang berkualiti untuk sama-sama memperjuangkan rock and roll ataupun scene rock and roll tanah air, khususnya kepada kumpulan Wings lah. Dan kepada semua yang bekerja keras dalam setiap Wing, termasuk presiden, naib presiden dan sebagainya, ucapkan selamat maju jaya dan semoga setiap Wing akan bertapak sampai hidup-hidup. So, majulah sukan untuk negara. Saya Awi, buat laporan untuk TVD.